Okay guys, so assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, so hari ni kita dapat jemputan open house. Okay, open house daripada daripada Pantai Remis. Okay, Shah S1000 daripada Pantai Remis. Okay, so ini antara rider-rider yang hadir. Okay, ada daripada Ipoh, ada daripada Perak Tengah, ada daripada Manjung, Setiawan dan lain-lain lah. Okay, mostly daripada Perak lah. Okay, sebab rumah Syah ni dekat Pantai Remis. Okay, kita ada Arwan 2017, Rabbit, okay, Z 800, okay, CBR 1000, Pikachu. Okay, Pikachu sebab mata dia macam Pikachu. Yang dulu Rabbit, GTR pun ada. Okay, ini geng-geng Left Wing Seri Iskandar. Okay, Abang Gajah, Abang Don. Okay, itu Abang Don. Okay, Abang Cik Wak ada. And Abang Mi. Okay, kat belakang lagi ada lagi Moto. Okay, memang ramai yang datang. Okay, kita orang ride ni tengah hari lah, tengah hari. Okay, dekat belakangnya pun ada lagi pakai moto. So, memang sangat-sangat meriah. Okay, so carilah kita berkawan as a rider, kita share hobi yang sama. So kita sama-sama memeriahkan majlis. Okey, ada orang buat majlis kahwin ke apa ke, kita akan ride. Okey, ride majlis kahwin lah, ride open house, ride bantuan, ride menyantuni anak-anak yatim, ride macam-macam lah. Okey, cari kita ride apa ke, mana kita free kita join. Okey, kita bukan hanya apa, beli motor untuk ride laju ke apa ke, layan track je ke. Okay, so ini Pak Long punya motor. Okay, CBR boleh berkosong. Okay, kita ada K9 V4. Okay, kita ada V4, sebiji V4. Okay, itu Arwan Abang Mei. Ini pun legend, otai juga. Okay, kita ada K5. And belakang ni semua banyak rapid lah. Okay, ada V4 sebiji. Okay, motor-motor rare. Okay, V4 ni motor-motor rare, antara motor-motor yang jarang tinggal. Okay, tapi dia sedap. Okay, sebab saya pernah pakai. So, mohon berhati lah. Okay, ni minta bangi, minta bajet. Okay, so lepas ni kita orang akan tolak balik lah. Okay, so video kali ni, okay, video kali ni aku tak nak simpang pasal benda-benda info sangat. Okay, kita sembah santai je. Okay, sebab sekarang 2-3 hari ni ada banyak isu. Bukan isu lah, kan, banyak benda viral mengenai pemotoran. Salah satunya idola pemotoran yang baru dilantik, ataupun ikon pemotoran yang baru dilantik oleh menteri. Okay, iaitu Stopa. Okay, so aku tak kenal sangat Stopa ni. Okay, yang aku tahu dia orang Kelantan. Sebab nama Stopa tu kan, dan aku rikir-rikir tengok TikTok dia kan. So aku rasa dia terbukilah orang Kelantan. Okay, so kita bukan nak petik orang Kelantan ke apa, no. Okay, cuma kita nak tahu background ni sikit lah. Okay, so basically Stopa ni aku memang tak kenal lah, kan. Mungkin adalah idola-idola yang kenal dia kan. Okay, tapi just untuk kita sembang-sembang santai. Okay, no offer lah. Okay, no offer, tak ada ambil hati ke apa. Just sahaja nak curahkan pendapat. Okay, ataupun curahkan pandangan. Okay, so nanti korang pun boleh juga, okay, tinggalkan pandangan korang dekat komen. Okay, so kalau pandangan aku lah, okay, bahawa depan ni sebelum aku jumpa yang tempat baju biru tu, Abang Don pun legend kat tu, otai tu, otai sepang kat tu.
aku banyaklah aku baca kan, ada kemahan, ada support juga, dan macam-macam lah komen daripada netizen kan. So sebenarnya okay, kalau kita pandang daripada sudut negatif, dan bagi aku dia jadi negatif lah kan. So bagi pendapat aku, okay, aku bukan kata nak support Stopa ni kan, tak adalah nak support pun. Tapi okay, kalau aku tengok dari sudut positif, mungkin selepas dia diangkat ni, mungkin kita boleh educate ataupun nasihat, ataupun dia boleh apa influence anak-anak muda yang lain yang kaki-kaki rempik ni untuk join motorsport ni dalam channel yang betul, okay, ataupun dekat laluan yang betul, okay, bermain dekat track ke, masuk ke Capri ke, macam Hafiz Syahrin, macam Azlan Syah, okay, macam Kim, okay, macam Syahrul Uzi, okay, dan banyak lagi lah idola-idola motorsport sebenar yang ada kat Malaysia ni, okay. So kita no point juga nak kejam dia, tapi dekat sudut pandang yang lain, memang aku rasa logik jugalah dia kejam kan. Sorry lah, sorry Stopa, tak ada niat nak gelakkan. Cumanya kan at one point tu logik juga, sebab kita tak tahu korang punya dia punya background, okay, and then dia famous dekat TikTok, and tak nampak achievement apa yang dia lakukan Malaysia as one. Tiba-tiba jadi idola pemotoran, apa ikon pemotoran. So dekat situ lah jadi orang argue, okay. So diorang pun, okay guys, Stopa pun aku rasa kena faham lah benda ni kan. Kan kalau ada, should be korang bagi tahu dekat netizen. Kadang netizen ni bukannya nak kejam sangat, tapi sebab tak nampak kan, tak nampak hasil, tak nampak bukti, proof and so on, then diangkat secara tiba-tiba, dan memang siapa-siapa pun akan bunyi kan. So itu je bagi aku lah yang aku rasa kenapa netizen kejam sangat Stopa ni kan. Tapi at positive point macam aku cakap tadi lah kan, kita should be yang mana kejam ke apa ke, should be kita try support dia, okay, support semana yang mampu lah. Kalau rasa tak boleh support, jangan kejam, kita diam je lah, biar ke lah.